kata terkursi mati. Sampai beri dia korban. Telepon mobile langgar, awal juga ni apa tu mana? Pinjur pun. Pinjur pun jauh. Pinjur pun jauh. Jaga aja di jauh jauh. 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 Alak iPhone A+ pagrani baru tu orang tengok ni nak lagi. A+ grani orang lagi. Sura? Altali. Kau kah Altali sekarang? Orang betul 43 sekarang. Orang betul 43. Masa ini kamu betul 43 sekarang. Orang betul 43. Nih kan kau baca. Jawab tu sahaja pandiri dengan. Apa papan di luar mana? Ada yang saya. Yang ini tak pasal tiup karbu macam ni. Ini kita nak cuma berkuat kan? Jadi kalau kita khabar kita buat video kiri kan? Okay, sebab taklah YouTuber dalam video pergi. Kalau YouTube kalau kita dah stand dah kalah. Kita ni sebenarnya macam orang garis bermandar kan? Kalau kita tak bawa tak video. Adul tak sih nak jaga garis stand. Tapi kalau depan kiri, awak mahir berapa? Awak bukan kerja macam orang perwaya. Nanti sama apa?
अरे पाकिस्तान के ना बात है ना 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 ¿Qué era la de hoy? No, vale, cara.